Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to Heloanfa. Jadi pada hari ini saya akan berbicara sedikit tentang adakah masih relevan apps Shopback pada masa kini. Sebelum tu, kita layan dulu intro. Okay, sebelum tu saya ingin buat introduction sikit lah tentang apps Shopback ni. Untuk pengetahuan semua, app Shopback ni adalah satu apps which is dia bagi kita pulangan duit. Kita beli certain amount, kita beli contoh dekat Shopee, dekat Lazada, dia akan bagi beberapa persen kepada kita lah. Contoh barang tu RM10, kemudian kita akan dapat cashback lebih kurang RM1 contoh. Okay. Dan untuk pengetahuan semua, saya dah pakai Shopback ni dari tahun 2017 lagi. Dan Alhamdulillah, untuk lifetime earning saya dah dapat lebih kurang hampir 800 lah. Hampir RM800 daripada Shopback ni sahaja. Jadi persoalannya kat sini, adakah ianya masih relevan pada masa kini? Memandangkan apps Shopback ni dah lama, jadi dia dah banyak kali dia buat pertukaran persen. Jadi sebagai pengguna contohlah, mungkin setiap orang berbeza pandangan, tapi bagi pengguna seperti saya yang kerap menggunakan Shopee, dia agak terkesan lah juga kan dekat sini. Sebabnya sejak beberapa tahun, sejak setahun ataupun 2 tahun yang lepas, Shopback dia dah buat new rules. Sebelum ni tak silap saya, kita boleh dapat lebih kurang 3 to 5% kot macam tu. Sorry kalau silap. Sebab saya pernah beli dulu GoPro. Saya beli GoPro 7 tu. GoPro 7 baru je keluar, baru je launch kat Malaysia. Kemudian saya beli harga dia lebih kurang 1,600 macam tu, 1,700. Dan saya dapat balik cashback lebih kurang 50 plus something. Banyak lah, memang banyak. Waktu tu memang berbaloi lah. Kemudian saya pernah beli barang harga RM100, kemudian dapat balik cashback RM3. Okey lah, still okey kan, dapat lebih kurang 3% macam tu. Tapi makin lama makin dia kurangkan persen. Kemudian dia pernah turunkan sampai 2%, kemudian 1%. Kemudian pernah 0.01 kot, tak silap saya. Pernah lah 0.02 macam tu lah. Okay, ni akaun Shopback saya. So boleh lihat dekat sini, dia punya lifetime earning saya dah dapat lebih kurang RM791.10. Alhamdulillah. Banyak lah kan, siapa nak kasih? Kita belanja, orang kasih kita duit kan. Okay, kemudian apps yang kerap saya guna adalah Shopee. So kita buka shopping lah. Kalau dekat Shopee ni ada banyak apps, antara ada AliExpress. Kita jarang lah guna AliExpress ni. Okay, kalau kita buka dekat sini, nampak tak? Dia hanya 0.35 dan dia ada cap lah. Kalau saya beli barang tu harga RM100, saya hanya dapat 35 sen sahaja. Kalau saya beli barang tu RM1,000, saya hanya akan dapat RM2 saja. Sepatutnya kalau 0.35 saya akan dapat lebih kurang RM3.50. Kalau barang harga RM1,000, RM3.50 kita akan dapat. Tapi dia hanya cap pada RM2 sahaja. Ya, RM2 sahaja. Bagi saya dia tak berapa berbaloi. Sebab kita ni, saya ni kadang-kadang beli dekat Shopee, nilai barang tu taklah sampai RM1,000 kan. Kadang puluh ringgit je, belah-belah ringgit macam tu kan. So memang dapat sikit-sikit dia, sen-sen dia. Kan. Kalau orang tak kisah, okey lah, boleh lah ambil. Tapi bila kita dah pernah rasa yang banyak sebelum ni, tapi bila dapat rasa sikit tu rasa macam sikitnya macam tu lah kan. Bukan tak syukur Alhamdulillah saya dapat. Tapi effort kita untuk kita buka app semua tu jadi macam macam tak berapa best lah kan. Saya masih lagi menggunakan app Shopback ni, tapi saya guna apps lain yang lebih berbaloi. Okay, contohnya kalau saya nak guna booking.com bagi saya masih berbaloi. Sebabnya dapat 6%. So kadang-kadang kita dapat 6%, kadang-kadang kita dapat 9%, bergantung pada masa tu lah. Macam ni 6%. Okey lah, RM100. Kalau biasa kita duduk menginap kat booking.com, kita menginap kat hotel sekarang ni, at least 100 ke atas kan. Contohlah RM100 ke atas, kita letak RM100. So kita akan dapat RM6 secara percuma. Still berbaloi, 6% banyak. Cuma kadang-kadang ada masa tu dia bagi 9%, kadang lebih, belah-belah persen pernah. Kat situ berbaloi. Jadi kita tengok pada penggunaan kita. Tapi ada lagi, banyak lagi apps yang berbaloi. Saya tak kata Shopee je. Macam ni kat Zalora, kalau yang suka beli barang kat Zalora, Watson pun tinggi juga, dapat 3%. 3% banyak tu. Kalau beli barang RM10 kita dapat 3%. Barang RM100 kita dapat lebih kurang RM3. Still okey lah. Kemudian kita ada Food Panda.
Foodpanda 7%, up to 7% lah dia tulis ni. So macam ni dia ada Banggood, Mr. DIY, Zalora. Banggood pun sekarang ni up to 5%. So saya rasa tu saja review jujur bagi pengguna Shopback yang telah menggunakan Shopback lebih kurang 3 tahun lebih lah lebih kurang dah 3 tahun lebih saya pakai Shopback ni. Dan terima kasih juga pada Shopback sebab siapa nak kasih RM800 kan. Okay, itu saja video saya pada kali ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.